hari ni saya nak review kat korang satu produk. Okay, saya tak nak review makeup, saya tak nak buat tutorial makeup. Tapi saya nak review satu produk iaitu sejadah. Okay, sejadah ni daripada Turki. Sejadah ni high quality guys sebab dia bukan setakat nipis tapi dia juga mudah dilipat. Okay, so kalau korang macam contoh korang travel ke apa ke kan, korang nak fightkan space untuk pergi travel ke, boleh letak barang dalam bag ke. So dengan adanya sejadah ni, korang boleh lipat kecil. Lipat kecil macam mana pun, okay, but dia still okay. Dia still tak ada bagi kesan apa pun. Dia tak ada bagi kesan garisan apa tak. Dia still okay cantik, okay. Dia nipis, dia nipis dan dia mudah dilipat dan juga high quality. So itu yang kita nak, okay. So dekat IG dia, korang boleh tengok sendiri. Dekat Hajina Primark, okay. Dia ada banyak lagi colour, dia ada 8 colour. So kat sana korang boleh visit IG dia and korang boleh tengok sendiri, okay. Sebab seriously, I memang suka dengan sejadah. So sejadah dia lembut and paling best, dia mid and turkey. Okay, so yeah, 100% high quality.